Assalamualaikum. Hari ini 8. Ui, 8 dah Januari dah sini. Cepat seminggu dah kita masuk tahun baru. Sekarang pukul 1:19 minit petang. Baru nak makan nasi. Baru nak makan tengah hari ni. Nak yang kata. Ini nasi goreng nak yang kata. Tengah hari just makan nasi goreng dengan sup kake ayam. Oh. Wow, my favorite. This is kaki ayam. You know, this is what we call chicken feet, chicken food. Huh? What are the difference between feet and food? Feet tu untuk banyak ke? Chicken food. Nah, this is chicken finger. Chicken finger. Nah. Jari ayam. Tapi kena rebus lama-lama. Kalau pakai periuk nosa, ada sekejap lah. Periuk nosa 15 minit ni, boleh luruh dia punya ni. Tak boleh buat 11 minit je. Kita marco? Air. Jom. Tu ambil pinggan. Bau tadi, bau basuh, bau mandi dengan bini. Bini dua biji. Basuh kereta 2 biji hari. Dah seminggu tak payah. Bukan seminggu masuk tahun baru. Tak masuk kereta lagi. Berbong-bong lah. Kereta malam pergi dia pantai kat Sabah Anda. Penuh dengan horse shit. Haa, kat nasi ni kat ni tayar tu. Itu tadi duduk-duduk basuh-basuh. Apa ni lalat tengok. Alah, tayar. Oh, dah makan ni. Apa sangat horse shit. Lumpur saja. Jahat. Okeylah, jom makan. Assalamualaikum.